Madu lebah. Siapa ada ambil madu lebah mana-mana, beli madu lebah mana-mana, ini aku nak bagi untuk tip suami isteri. Sebab dalam hukum fiqah, apabila suami tidak boleh memuaskan malam, malam Jumaat, isteri tidak puas, isteri boleh minta, boleh minta cerai, pergi pejabat agama boleh minta cerai. Faham? Ya? Dengar ni Abang Sadu. Faham? Ya? Ambeli madu lebah mana-mana, ambil madu lebah mana-mana, tuan-tuan pergi cari bawang putih 5 biji, cari bawang putih 5 biji, buang kulit dia, masuk, lepas tu cucuk dalam lidi sate atau cucuk dengan garpu, buka dapur gas, tuan-tuan salai kan, macam bakar sate. Dah hangit, ambil madu lebah 5 sudu, masuk dalam bekas, rendam bawang ni, rendam 3 jam. Jangan kurang daripada 3 jam. Kena 3 jam bila nak bersama, contoh pukul 11, pukul 10 makanlah. Faham? Ini kaedah, dia akan hubungan suami isteri akan baik. Bila hubungan suami isteri baik, rumah tangga akan berkat. Dan dia untuk melawaskan kencing dan untuk membaikkan kita punya sendi-sendi, tuan-tuan. Tuan-tuan aman kalau aku bagi tip ni. Tuan-tuan nak beli-beli ubat-ubat kuat. Ubat kuat ni yang sakit jantung, faham? Ya. Ah, tu yang cepat mati tu, faham? Ya. Makan ikut sunnah, makan ikut sunnah.